Ui. Dah dalam tu ah. Oh, dalam tu dah. Boleh boleh. Boleh keluar lagi. Oi, jangan pergi. Oi, jangan pergi, jangan pergi. Dia nak masuk dalam sana tu. Oh, nak masuk tu. Oi, jangan pergi, jangan pergi. Oi, oh, depan tu orang. Oh. Kena mama pula. Sekali kas eh. Sekali kas. Aduh. Silau 2LB tali upgraded. 2LB. Tu ada ni duduk dah lama. Kat pulau eh. Aduh lucut. Lucut. Sayang tu. Putus ke? Putus. Putus, putus. Sebab tu tali sangkut ke tu? Aduh, kena teruk. Nak bagi Ryan ni tarik. Nak bagi Ryan tarik. Sudahnya.